Inta ni dear kita tingin rata kisi kata ngan tijel lada ane ngan kungsi zon ya dua kasi dear ki ane cok kerles lada dear kita. Lada sih ya. Kalau ya, tak dear dengan ane ni mana? Kita malam ye, ane tiba tu cina bersama kuzula tuja naroce ngan zon cowok ini cowok dia kita malam ye le. Nasulah sama je, macam tu. Hello, thank you so much for watching the dear channel. Sikap hebat lah. Ani, tadinggi ni dong di ta, zukare, mimangi ta kalau re, lagi orang ya, ta love story share dah la ni lah. Love story ni mana ni share share sahaja tanggi ya. Ani mana ni share dera. Kasih kali lagu ya background song di pegi sahaja lah. Ani kira siapa kau mindu la ni lah. Ta ni mana di detail kan sama share sah. Ta ada kaji love story di kahar la na. Ani tortui chin share, raja. Tortui chin share lah. Ani last story tunggu kan tu ni nangla khadiu khadiu leme drum dia. Ani ni thada ya tak halau le mix orang ani ta ini ini lagu thada ini kerja digi umar raja. Digi umar ani ni ta ini lagu jadi pura segiun dia. Tang ini pura segiun dia. Ani kui kerja le digi orang ani terpesona ani leh dia. Ani kerja digi orang ani terpesona ani orang leh. Ini raya. Siapa kangkung mix umar ni lan share ni. Last story di ni bukan we rewayes sama lola, an sama lola, an goni juga tu serosi, an dia kerja lagi inno dia ser, inno cipta siapa, an dia lagi. Ya, kau perhati kemar dah. Dia kerja ni ya, ngalah ya kuap ding mah, ngalah kerja ni aku kuap ding mah, thayin jauh jauh dia ni kya, tak. Okay, dah, tak kita mau mentera. Panas. Lasa ni tenang ni dia kerja lawan aja re, ngan ni cipta ngan ni kerja love story dah, ni. Dingin lagi ni, ni entah mana sahaja sesar dah, ni one kilo londi sama cik sere. Ina tadi kata one kilo dah, madu mei kapsul la, ni thanda angsur la ta subscriber ta getong ki aspas le angkut dra. Getong masih mesti jadi getong. Tadi ni lojle duduk dra. Nom dige ni, nampak mampu ciri dah, yang dingin mak angsur ni entah nyimbat dah. Si menjadi na yujir dah, orang dike nampak suki ta love story sihat dalan dil, nampak suki lagu dra. Lawan nanti, ini dia ngan ini thering, ini ngan ini love story dah. Ngumah dini doa tiap sekolah sih cie ini jela doa di jegi dini manjen tuh dah, dungumah manjen tuh nampasin jutu doa kasih teringin dierangan kita tuh kita sih sih dini jin ma lain ira, ane dada nyam dulu doa ane ngumah ansuki YouTube kerja de love story kerja doa, nyam tuh doa takaran dia gula syakin dia side langi dia dia syakin dia kerja doa, thamil dia syak syakin nampas degan doa, yang jung kau ni siroji lain. Ane, niem dulu dah, ane dear ngan kita, umat tisu cila dah ngan kita, tapi gua ucai kapsul dah ngan kita, tadi kasih YouTube lah dah, ane nikah kita cium mar dah, thnes sana ngan kita, part ni yer, umat niem dulu dah, part dah, thnes yer dah, part tu kasih kita, ini dila khosha wad lah, saja tombak call dah ngan dila dah, part tu tinggi tinggi cikor, ane nampas dina mas sih sih cida lah. Lasso, ta kita mampu meh tu neng ngan kita, jiji, unet dekam ngan kita tuh sih mandu ini lah. Lasso, ane dear ngan kita jadi love story ngomong nyimba dina ngomong kare, ngan kita tampuk kandis tour lah nara, ane ngaran ni kau tour eh. Ani ani, tak lepas kita jadi. Ani, kan, tak tisik cik orang yang dia. Tak kandis kandis ni. Tak kau ni jadi, ngan tak mahu patah kamera lah. Kalau awak dia dia awak gelar ni, ngan lop tour ni, ane ngaran ni dia sini. Macam ni? Tour dah, hari ni ya. Ani saja cikgu tour ni, kau gelar ni ngan lop tour ni. Oh, dia sini tour tour ni, tangan terus sih cik orang. Sebab kanggo cik mana. Ani kita kalau le fans kau itu leh jodoh, I love you leh jodoh, anda yomar hari ni lah. Kamu cuma ani ani tengah asta message jodoh hari ni, ani cikyo. Tapi main kad lah. Tunggu kalau kita kena rosih jodoh. Tapi main kad lah naya, hari ni aja Facebook, Facebook nanti hari ni pasu Facebook means tak kalau le message naya, hari ni pasu message jodoh hari ni cikgu le, ini kau itu leh ni cik leh mana, ini orang kau itu cikgu le, tapi sih cik ni ya. Kau cakap dulu, lanjutkan. Ani jual apa le? Ani jual data. Ani kita sih ini dulu cek jinta. Tis tak gaul kita dam dulu le jual data. Ani tadi kau data dia kerja dulu. Tadi kongsi dulu le. Kongsi jinta tuba kini danju dulu je. Tadi dia kongsi dulu je. Ani dia mana dia tu mesti kira dulu. Ani dia tu mana dulu lah. Dia tadi kongsi kongsi dulu le. Kongsi dulu Delhi. Aja dulu dulu. Aja kini jinin dulu. Ani mana kongsi dulu. Ini jelah dear yalle ni dah dear ngalang ni empat tahun syukur kehemen dah
Diga ji part bhi ngi de sula sha ja ba. Di jine ta dear concert ro ya le chinta ngani ya gon thur to. Thu ni chere. Di jila ne chinda khase re chinda chuk chik le re ni dong khase re chugura. Chugir. Ni dong chugir. Chugi chinda chuk chin nang ta ngani concert ro. Ta concert nyam de dor ra concert call dor ti nang dre mar na ina Delhi la mogi ajan ram nang ani concert dor re ne phigila ti ni ma ni shu ta sto concert in samsra. Diga jang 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 parte shaja gora ina ngam konse do re konse do deli la agenda me de dijla ya yalle ranja ngara ni lega chisali ranja yalle dijla ni khadi do re ngani losa kendam do re do ta ngani ra ta dilli jin ta ngani ga ji da love story do ta south land kala or part 2 ga da man da ning go to war da ene ngani ta konse do na ti di do ti di konse do ya deli la ranja deli la do re deli la agenda me nyuma khashi de ra En didi ta ni na cha ta room do la kwa yo mana zu deli le ya bu didi ni shi ba hare ni dia ngani ma consider consider ande chini da ngani bangalore da didi train na do didi nam du den ru nyu gur mi didi do nam ru yo ti ke cha gur mai nam du ur mi ga train na du chala mong take care ho ya ga da sur sur ne mong take care back to kira chu ni ane dia ngani consider dus ma le bangalore da dia ki khon kharna ti text text mu da Bus not tinless though. At the bus, not to do ya. Mongojan, Dumba, such a colleague, a linear though. That digilata, Lomongojit Satamoli water, can't call calling go soon. Any dear tinless that dotus in colleague lester, colleague to slaughter, dear and breakfast of breakfast of Chicksachira. Breakfast that the nation, dear, the Kajila, the other bus drum in Midoya. Only dear she needs a text in a cheese though. Taxi shaggy, you are the colleague means the tower, you mind, you are. She has somebody to go shaggy taxi, you are. Wouldn't it wrong? Tell you, I have a colleague, didn't ching and dream, but I did ching dream, but it did. That is it. Toast in the rang its order, word, and it in the door. I toast in dong, and colleague toast less, she jan on toast, zoo, non toast leather. Did it not carry this lena? And a mugging tie dish, mugging machine tie door, tis a dish. Now, two slender, poor mugging ta de chedra, the caricaring and goats in tizido. Ene, the nedrechera, and momogin, and I like to sing Katayostra, Katayo, the nichin, now two slindra. Now the second mushing by the chem or the first and two or some other. Chechem, you're now two slindra, dear name didindra. Dear come on, Romans, dear lass. Not this dent and do the underdoor, dear didindra, and then dear Cordina, something in door. This too much than chick tender, thousand on door. Palace Swedish da. Ini ajar just da. Oh, ini yang nama selalu rajin ya. Ni mana ajar ni mungkin sedikit usia ya. Ini nak orang tanggih dia. Mana lekang ini di cuci, lo lagi ada halor. Nang nang lekang ini mungkin cuci. Tengah rumsi, tengah lekang hari kerja cuci. Cang, kau ya halor. Ia cewa mana tanggal. Kaji nang aku bimang je deh. Bimang ini kita ya. Dua belas ada lekang cido cuci, mido rumi deh. Lekang kaji hurpu ya halor mana tanggih tu ya. Tapi lekang mana rosong cinta orang. Ini ya, hurburu tengok apa? An dia yang awak nak, the first time lihat kau siapa? Ani dia lagi hak orang sini, tengah lekang kades sihir metro dah, lekang kades kagas dia ni raja, hak orang sini, sini hak orang sini, ini cakap apa? An dia dorre, dah an dia jangan aku konsi cik lere, konsi tu zo, dah yard dor, dia yard dor ni, an dia jalan jauh konsi cak cik store jile ra, an dia dor konsi dor jile tu sihir, tengah ni dah, nama dah sama dah, dia yard tu, tengah dia yard, pas dia yard dor. Tak dia jelah, ni ni tu nyusu gini nanu lah dah. Ni tak dia tak lega cisen macam orang luar eh. Tak lega cisen tak mati orang luar dah. Ane dia ni yang cinta dina tiada dah. Cinta Shiva nanu lah. Sumba last. Sumba last lah out cer dah. Dah out cer dah. Tapi cinta Shiva ni dia ngan dia cer dah. Kamu sih, ni dia cer. Ngan dia kira dua orang dah. Cakap mungkin dah. Ane ini cinta corona tiada so ni kima lah. Corona tiada tiada cinta lockdown cah lockdown cah jin ngan ni dah. Tapi nana cinta dua lah. Tadi joksom ni jilis. Cinta dua tadi anda dua cik. Joksom ni cik lah. Tapi ngan dia tu sendiri lah. Dia parting ini saja orang. Ini kan kita nangle, thnis cipta, namjuro dede orang, tiba tiba dah, namju itu kan rotan roci orang, tak cik, kaji nang aku lega cipta tu koyen, cik niam tudu orang orang, tak kasih kesempat gitu, short link muda ya. Tak main dah, tak ani kaji emotion la orang, kalau orang, tak duit sama yang sahaja, kon gosu orang, tak dinner dah, kaji nang tak di jela dah, tak dia nang dede orang, ngan roci orang dah, tak di jine, ini tak ni dia kerja cingin orang, tak kisah kata ngan di jela dah, ini ngan konsep zone yang dua kasih dia ni. Ini cokar les lada dia tu. Lada tu sih ya. Kalau ya, tapi dia tu kalau ni mana ni, tapi konsil ni am tu lewat, tawajik konsil ni, an tawajik ni am tu drop cikora, yalle ni am tu drop, ada cik dia ora.
and then you made the tongue I bet for that tensaraya. Anyone now did you also dear dread to the lister? Dread to do so, Mumotata, Mumotapa mood, Yata, Missutona, Mumuninji, emotional use. Mumumustara, Tamara control chin that I am, Mummy. They dress the wood the first time round, dress that at your garden. Jenna has a breakfast set, and a breakfast, some must say, to someone yam the day, non someone, non someone yam din saura. Someone yam did study of Sanga Kala and the study in the round. When I'm giving another dear and yam dimmy, I mean, I did in a dear deal, did you me? I did in a dear part, they were shabal, they were such a large meat tongs at the matte, or kind of an iron yam dinner at. My kirumchi womara, kirumchi chiranga kanga nedia, kirumchi womahoi, kirumchi, kirumchi, ladiria, same tensia. Oh, dear, I am chedimida, and dear party or a makala sala. That tongbaro, the dear lady, said the tongbaro, tongue, tongue, fill the dishes, sent by Ukosia, shigam, make you matin was some nea, unwilling it from during Yaja. Unwilling it is loud in the wrong accounts and make you gumgor that louder than the gumma to a chiram. You should some mushers there. My woman must say again, Nami has gone there, mutine, how are you? My intention so winter, Nami Sangma Mitchu, Sangma last chick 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 chin. However, you send back your wounded down, you participate by the goat. And in any edition, a routine that things that a lonely store. And then they change it and this December Tabor chat, emotional chinato shame do faster than I emotionally do just as you in this back your studio. Did you answer YouTube to say, oh, my Kanguchia and Jer this are a din you the nada to snumber and aren't you choose to stroke the rachic. Down the chick, get a chisel on the chick, your chick, and she chick, ditches out of your chicken, menjulo, tombado to solestra. And Delila, Delila, didn't you much chick stroke dain, or Delila, eh, did this of a chuchem, Namjun and Delila, I'm on this of a dear name. Ah, Simondo say, Yacha, Martin chick, Robot Ojero. That's it, I consider Duran, or one in Jerry Dooming, and chick chuch duty, or chuch dona cardilana. Chick Yama called on a sort of deodoya, and Yar Wanyam donor, robot the top tungude, robot the two ninja tatungure, and Tisim would crowd do the undigdon, and Archie to Rudigo. Tis simple chuchem, the color logics and a drum in your doce, and the doce, that dunduchis and it all had you draw. Then you that deradun lane a dear and yer room lane, much chick day, and sunny the Lord reward the door. The pill and chick de water, chick de chu, menjo doce, chick and the doce, sword or lady jaw. So sembah cium menjadi roh saja. Nee, tak lega cik sal tu sleep ina. Tak cik, namjul nala dear this aja, dear this tunge. Yang cik susu sanggup tu dear dikhesh dah lehaji ora. Nee tulur roh tu ina susu sama tu dear sama tu or tu susu kak kic cium ardo ya cium ardo. Ini roh macira. Ini this sembah roh cium. Ini cint sam dah. Ini roh cahud ora. Kurang tinggi ya, sama lah kasih lagu ya. Tulur kira apa? Tiara yuk cint dur dah. Hei, tunggu rish. Ada dua le, dah tangan ni. Nee, dah digital konsep cik le, dah digital tangan mal le, thnye cik tangan lat lega cik tangan latal lega cik cik kasih lah. Tangan latal tu dia tu semua rid nak zaga dua, rid nak zaga dua dia kasih. Ini dah dear ye, tinggi tu dah. Minga susah, ini cik lah, kangen je, ini cik thnye cik lah. Ini ngan dear guna korai, ini tinggi tu lah. Ning je, dah dear kerja tu na ngan ada dua dia kasih cik cah jadi dear kerja tu na dua sami tangan. Jik sembah nol dah, sam dah, cik kalau dah. Cawat feature kerja tu, anda tu cawat leh tu, kisahnya top kerja cakap je nadiar kerja tu, na ni je ngasut dengar dengar cing rodi kerja nadiar duga rodi na cici cina, kerja je ngasut ada rid na zaga rodi na cina ngasut jawab cian na ragu amara, ni jawab cak amara ni tu kahli cewa na sembana cawat je orang tu cik kalau orang tu, anda tu leh tu lah, anda dingu kita konsep rodi tu cik umah kita dengar rodi tang dingu ni tu sembana dengar sam dera, kerja ngasut konsep zone yang rodi, nampak tu sih je rodi dingu kerja Delhi kerja dear ngani. Dia tenar faham sungguh sebetulnya tu slow le dia kerja ni. Yang tu ni sih juga. Tapi tenye jenda, ni yang mana di cah juga. So sembarang orang dah dia thola dah tiks kalau dah. Sembari dah mana le ada, ni mana cah juga. Ini dah resha, ini cinta dah ni aja. Ah, ni aja. Nampak tu dah. Lega kahit cikgu ini, dia singgah tu nara. Dia nampak tu ni dia lecah orang. So read ni zat dua tenye cikgu orang. Ini korang dia. Sembarangan lah, tensor lah, tensor malah nampak suki ni entah tu suci sihir lah, ni entah ni tunggu relai lah. Ini dia tangga, umat ada tera tangga, ngah tera tu nega cie dia kubus tera. Tapi nengah lada lega cie wor da, ngah konsep zoom tu dia sokar lid. Ya, ni benih rani, ngah kandro cie, nengah muro cie mewa. Ni mana tangga dis tera oji, kalau sebanyak cie tu muro cie oji. Kiri kesan yang ngah ini kalau muro mewa, sebanyak lu muro. Mina mizi kandro lah. No chance. Gue di sini, anjir, macam kita sih lihat macam sih, kita sih buat itu. Dia ni ya, tak kalor.
Lada lady ya, kalau lewat dia ngal. Ni mana ni ngah ya, phone di lapa jin dia, aku kat di phone dia macamau. Ni mana ni ngah ya, phone kiki betul. Ngah kuat punya phone kini gitu leh cawe ya. Ini phone macam dah niang, tak kira niang tu. Phone kau kau tak ingat macam. Marta kaji lah, ah, sudah. Ni tu tak kaki macam tu nak dulu dah. Top top ke kimal dah, sudah tak dia rayut wifi dah. Antri tis tis sam sam rayut dah. Ini dah ngarang sudah landline ya, dan ngasuk nangku makan jadi khapatan aja, telefon jintan aja, on dini jinta sam-sam tanya rahul tu dah. Ini kalau stand di zaman tu kejar roji, juru muzik kejar roji ni enak, sembuh ciple korang lawat cakup dah ya. On di kene ni dia lah on di lagi, sembang ni yang di dubja tu nasam ni yang dia phone kian jua di lagu amar tu yang. Tangpo tu kodi sik tak halor. Phone lah macam ni aja phone bro, tab bro, tan cik jua ya. Cik cakap sahnya orang rezeki kita, tapi kerja sah yang mana rajah? Kerja sah ini yang mana? Tunggu tu sesuai nak taruh rajah, mana? Cik kari na ini rajah. Ina pas rida, pas sah rida, di kola kaki cik dia merda. Ina kau mudi aku. Kalau lagu, susu dah mohi na dah, food na cukup, ni yesi berda. Ina orang tu nanti cikwa yungure, kari na yungure rajah. Lega cik sah, tapi yang jadi ni mesti rokok na yungure. Penangso dah. Pergi jadi gain dua cik cinti dengan so allah student dengan yere ngosihwa yere payi cikwa yere entah macam yere dah ina thnde tholang aku kaki itu melayan dah ina past past je present present je tapi future kerja kau mesti ya segan lah tu mar dah mara ane doh re dengan ni kaji love story ta ane doh je ta thambong ane kaji tu lan dear tingun lah so ngara ni lega cinta tu jere ngah gain jere ni dear student jere Jadi kalau kita thambo kandi sihir lana rana, nampak sunyi tuh kang dulu sih nara, nampak tuh aku gua orang, kisi sih menjadi dina nara. Hanya kita fast kandi sihir lana, dia ke perfume dijual dah, perfume dijin dah, hanya kita sih yang gua tuh rela dah. Perfume kita dah lari gua ucap dah. Perfume kita dah lari, kita hanya fast kita sihir red, dini jen kita dah lari, kita dah rela. Hanya tuh hari love story siapa di tayar, hanya mata tuh diharang zaman. Love story one day ini menjadi nampak tuh siroji lah yang dah, hanya mana korang dah, dini lalu kita ya, dribbling dua orang, nanti kita jira dribbling merah. Ani tak tu saja le, cawat aku kan dia memang dia kola kecik cera. Ngomah dina lah, ani dina lah. Ya, dribbling kerja pura detail kan tu share lah. Ani thambo kan dia tu yang memikir, dia kimal kari kari kangi nyanyi memang ni dah. Tapi kecik sam mampu share dah. Ina kecik dina lah khasi jadi dia ramai. Tapi dia kos na, nyentuh ani kecik kan dia ni share. Nyamun dina memang tu. Ya kecik dina dina tis cing ani dia ramai. Kecik sedang tu tis thomen lor dua orang dah. Tusu yang nampak tu gongsen orang cili lah. Dia kulung siani. Sembah tu dina dah orang. Tapi dia ramai ni dah. Ani Anak cembur ye, ngarani anak dewa thambur ni. Adik mutu ni. Anak, thagaran ngarani cewah dah, cewah tu lah ni jual rumah res lah, entah ngani. Tapi cik, saja cik la deh, cik saja sembal duit dah dah, cik mesin nanu cawat cik ke gudi, gudi sembal dah dah, anjir roj, roj kiri lah. Ina entah ngani kat setar rumah dah ni lah, cewah tu kira, ni mesti ye res lah ni. Oh, elas. Anak tu ni res. Ane, tak dia orang ni, kalau orang tak kangen sih tak kimi dingin tak kan tu kambar dos, ni tu cerita. Yang mana ini je dia lah esmrid tu, ini je kerja di chair, cici tis mager, dini lo chair lah. Tangan tu dah dia orang, tak nak kaki cuma tu tak cuci dia dia. Ane dia orang ni nak cembu ye, ane tu nak kaki cuma ni dah nyentuh nama tis tak sih zaman lo tu nak. Cik ada dua year macam tu, tengus dina dia orang ni terlihat kaki cium mereka, ngarani tawa tu buce, tawa tu cewa, kain ni semua year lah ya. Ngarani kerja, dewa kayu nara dia tercium re, dia orang tu cik kari nanda. Mani ya, tangan cik leh, tangan cik leh deh. Ni tu tengah duka tengok lah, duka tengok nak kata minder lah ya. Kena tu sambal lah, duka ni sana, duka ni lah. Yang kau ni sana, yang kau ni kacau lah ya. Ngaruh ni ya, kerja betul tak kiji ya. Dia cik ni tu cik, ngan tarang ni. Kerjilah. Uzu ye cawar dah. Uzu arsor, arsor. Uzu arsor. Ni mana uzu cawar dah? Ni ni parang paling ah uzu cawar. Korang ya top gol dah. Ni mana ngah top gol dah? Tapi tingkat aku top juga ya. Haji ni. Kau top gol ni, yang ngah ekik ya haji ni. Yang ngah top gol ni. Ni cecah lor lah. Dom macam ya, migi lah. Zuma macam ni, yang nyom macam migi. Migi yang nyom macam. Undi, apa ya? Ngarang itu tuh, tuh semua tuh, tuh ini tuh cerita cuit doa ya. Nampak sahaja. Ini lagi lah, deh. Sama-sama ya. Kau dah nyata kau ngah zuma zaga liru ya. Ni zuma macam ni, ni kau ngah kongres lagi lah. Ni zuma macam ni lagi lah. Kau kamu leh sedang ngah lapchen lah. Sama kau kamu dia. Ni mana kau zuma macam ni cewa macam lah. Zuma gitu ni ya. Ni tuh cerita cuit doa ya. Undi zuma macam ni apa cerita lah.
Nega daily routine the candy me the number so is in the inner and dipping him the dong in the galate, the Shazago Ningaji, Nara Ranga Jinton Sumra chick the year in the Sula to Shazago, Yam description lang in the Shazagora, the numbers of the line Jimmy Sirojilay. Let's so, and Hengeso, and Tegazamin, into the Jumani to Nala Jayo, Jumani to Nala, and it's my Mansi, Peruchi, and George Dirgi General Nalula, Sawa to Shushiwa, and the Tangala Tuchi, Cutting Chin, and She, Tadu, Kunzuki, Tangazula, support Piapuchi, Drangun, or Tadu Mutin to support Chiruchi, and She, Nima Nimalaya, when you are a subscriber, Nima and a chick long like a port, things like Nima Nimalaya, Katapurgido Babri, not juice through the Nishu through the Kraparunguya, when you are a big cutting chimboy. And dear Gitanan, I wish you a tongue, my little dressy delicious. And then, then Yentons that drink, sir, in a sunny lure that drink, dear Tsebo Chosumdo, and it's about Chipchil and Yenton number two is Sierra Ure, and it's about Chipchin with the dear and called Yenana, then Botusine, and a Belogovi Dray, Belogovi the Hunsula, and a Pila, Wang Du, Wang Hugh, and a Belogovilla, and it's about Jumala, Jomacheva, and Tosun Java Dray. Did you mug in Yendon Nanola and dear when you call to re and a Belagovia and a Hunsur Puggy Yungi and in Yendon and Jera Ure and a number so in a mutiny and a Yendon de a Kamma Mansiroji lay. That's all. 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 That's Lasso, I'm going to go to the house.